Hai Assalamualaikum Ok hari ini saya nak tunjukkan tutorial Macam mana untuk kita mengisi SPA dengan betul Untuk kita memohon kerja sebagai penjawat awam Ataupun senang kata kerja kerajaan lah Jadi tutorial ni saya khaskan kepada adik-adik yang baru lepasan SPM Ok tak apa buang masa lagi Mari kita lihat macam mana untuk kita mengisi SPA Untuk memohon jawatan sebagai penjawat awam Ok first kali kita pergi ke portal SPA Iaitu spa9.spa.gov.my login Okey, jika sebelum ni dia adalah SPA 8, okey dan yang terbaru ni adalah SPA 9. Dan mungkin lepas ni dia ada mungkin SPA 10 dan yang seterusnya. Jadi, jika video ni dah outdate, okey tapi saya rasa pendaftaran ataupun cara untuk mengisi adalah sama. So, yang tu korang tak perlu risaulah Okey, so first kali untuk kita daftar, okey yang pertama kali kita pergi ke pendaftaran pengguna di sini. Okey, so kita klik di sini. Okey, so lepas tu kau orang perlu isilah apa info yang dia minta di sini. Okey, seperti aa, nombor IC, nama penuh, nombor telefon bimbit, email dan sebagainya. So kau orang isi dulu benda ni, lepas tu barulah kau orang klik pada daftar di sini. Okey, lepas kita dah siap isi semua info yang diminta di sini, okey kita klik tick di sini dan kemudian barulah kita klik pada butang daftar di bawah ni. Okey, so nanti korang akan dapat notice bahawa pendaftaran akaun baru SPA kita ni pun dah berjaya. Okey, untuk kita log in, okey kita klik pada log masuk di sini. Okey, kemudian kita log in dengan menggunakan info yang telah kita masukkan sebentar tadi. Okey, lepas kita dah masukkan info log in, kita klik pada log masuk di sini. Ok, so sekarang ni kita dah pun berjaya login ke dalam account portal SPA kita. Ok, sebelum saya lanjutkan video ni, ok di sini saya nak beritahu dia ada beberapa step yang perlu kita isi. Ok, step yang pertama adalah maklumat peribadi. Ok, apa yang korang tengok sekarang ni, ni adalah maklumat peribadi yang perlu kita isi. Ok, yang kedua adalah maklumat kelayakan akademik. Ok, yang ni keputusan aa, peperiksaan yang pernah kita ambil sebelum ni lah. Ok, sebagai contoh PMR, PT3 ataupun SPM. Okey, untuk step yang ketiga, keempat dan kelima ni kita skip okey sebab dia tak ada kena mengena dengan SPM korang. Okey, dan yang keenam adalah jawatan dimohon. Okey, di sini kita perlu pilih jawatan apa yang kita nak pohon dalam perkhidmatan awam ni. Okey, dan yang terakhir yang step yang ketujuh kita perlu mengaku atau dengan permohonan kita ni bahawa permohonan kita ni betul dan uh, di sinilah kita submit permohonan kita tu kepada pihak SPA9 untuk memilih kita sama ada untuk ditunggu-tunggu ataupun sebaliknya. Okey itu adalah step-step yang perlu kita isi. Jadi, aa, sekarang ni kita kembali semula kepada maklumat peribadi kita. Itu step yang pertama ni. Okey, lepas kita dah isi ke semua aa, maklumat peribadi kita ni, okey kita pergi step yang ke seterusnya iaitu maklumat kelayakan akademik. Okey, disebabkan tutorial ni saya nak buat untuk aa, lepasan SPM. Okey, kita klik pada SPM di sini. Jadi jika korang nak isi untuk uh, kelayakan ekonomi lain seperti uh, ijazah ataupun diploma, korang boleh pilih di sini lah. Okay, tapi disebabkan saya uh, nak tunjukkan kepada lepasan SPM, okay kita just tunjuk pada SPM saja. Okay, lepas tu di sini pada tahun ni kita pilih tahun bila kita SPM. Okay, sebagai contoh di sini SPM saya pada tahun 2009 Okay, dah jenis-jenis kita pilih SPM lah. Okay, lepas kita dah pilih sini, okay, nanti korang perlu isi kesemua keputusan peperiksaan SPM korang tu dengan betul ok korang jangan tipu ok lepas kita dah siap isi kesemua keputusan SPM kita di sini Okey, kemudian kita terus pergi ke jawatan yang dipohon di sini. Okey, kita klik pada jawatan yang dipohon. Okey, untuk lepasan SPM, okey kita klik pada SPM di sini dan secara automatik sistem SPA di akan senaraikan ke semua jawatan yang layak untuk kita pilih berdasarkan SPM kita. Okey, sebagai contoh di sini saya pilih juru bahasa grade LA19. Okey, so lepas kita dah pilih jawatan apa yang kita nak mohon, okey kita klik tambah di sini. Okey, nanti dia akan uh, senaraikan di bawah ni. Okey, kalau korang nak tambah lagi, okey, korang boleh pilih lagi. Okey, sebagai contoh saya nak pilih uh, Pegawai bomba Grade KB 19. Okey, lepas kita dah pilih di sini, kita klik pada butang tambah di sini dan nanti dia akan senarai di bawah ni lah. Okey, apa jawatan yang telah kita mohon? Okey kalau tak silap saya untuk pilih jawatan ni kita tak boleh lebih daripada 8 jawatan. Okey. So di sini saya tunjukkan uh, contoh dua saja. Okey lepas kita dah siap isi di sini, okey kita pergi ke bahagian terakhir iaitu perakuan permohonan. Okey pada bahagian ni dia akan paparkan uh, kesemua info yang telah kita buat sebelum ni. Okey sebagai contoh uh, nama kita, alamat surat menyurat dan sebagainya. Okey jika silap korang boleh edit semula. Okey dan di bawah ni adalah nama jawatan yang telah kita pohon sebelum ni. Okey, nah sebagai contoh tadi saya telah pilih pegawai bomba dan juga juru bahasa. Okey, lepas tu kita klik pada butang seterusnya di bawah ni. Okey, kemudian yang seterusnya di sini kita perlu uh, akui lah okay, bahawa semua info yang kita masukkan ni adalah benar. Okey, jika korang tipu, korang boleh dikenakan penjara selama 2 tahun atau denda sebanyak RM2,000. Okey, so korang pastikan semua maklumat yang korang isi adalah betul. Okey, jika korang dah uh, puas hati ataupun semua maklumat yang korang isi ni dah betul, okey, kita klik pada tanda setuju di sini. Okey, kemudian barulah korang klik pada butang hantar di sini. Okey, untuk kita hantar kepada pihak SPA. Okey, untuk menilai sama ada uh, kita layak untuk menjawab jawatan yang telah kita pilih ataupun tidak. Okey guys, so itu adalah cara macam mana untuk kita mengisi SPA dengan betul untuk memohon jawatan sebagai penjawat awam. Saya doakan agar korang dapat apa jawatan yang telah korang pohon. Baik, itu saja untuk video kali ini. Jangan lupa untuk subscribe pada channel ini dan juga jangan lupa untuk follow saya di Instagram.